Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Untuk mendapatkan berita terkini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada astroawani.com.my bertarikh 12 Jun 2024. Maafkan saya, 12 Julai 2024. Bertajuk Papa Gumo ditangkap lagi di luar mahkamah. Berita penuh Kuala Lumpur. Blogger kontroversi Papa Gumo telah ditangkap oleh pihak polis selepas selesai prosiding perbicaraan hari kedua bagi kes menyebut kata-kata menghasut yang mengaitkan kerajaan pro kepada Israel dan Barat di mahkamah session di sini pada Jumaat. Peguam Muhammad Rafiqi Rashid Ali yang mewakili Wan Muhammad Azri Wan Deris berkata anak guamnya itu telah ditahan di luar mahkamah oleh dua pegawai polis dari Bukit Aman. Katanya mereka dalam perjalanan ke IPD Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi dan saya diberitahu ia merupakan arahan daripada pihak atasan. Katanya, terdapat laporan polis telah dibuat terhadapnya mengikut Akta Hasutan 1948, kata peguam itu menerusi kenyataan media. Beliau berkata, kemungkinan besar anak guamnya ini akan direman di IPD itu pada pagi Sabtu. Pada Kamis dan Jumaat, bekas Exco Pemuda UMNO itu hadir ke mahkamah bagi perbicaraan kes yang dihadapinya. Pada 8 Januari lepas, Wan Muhammad Azri, 41 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyebut kata-kata menghasut yang mengaitkan kerajaan pro kepada Israel dan Barat di laman Facebook. Dia didakwa telah menghasut di laman Facebook Khalid Hamidi, Khalid Matkul dan kata-kata itu telah dilihat oleh individu di sebuah unit kondominium di Jalan Tong Sin, Bukit Bintang di sini pada jam 1 tengah hari 8 November tahun lepas. Berita ini daripada Sinar Harian dan diterbitkan di astroawani.com bertarikh 12 Julai 2024 bertajuk Papa Gumo ditangkap lagi di luar mahkamah. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada astroawani.com.my bertarikh 12 Jun 2024. Maafkan saya, 12 Julai 2024. Bertajuk Papa Gumo ditangkap lagi di luar mahkamah. Berita penuh Kuala Lumpur. Blogger kontroversi Papa Gumo telah ditangkap oleh pihak polis selepas selesai prosiding perbicaraan hari kedua bagi kes menyebut kata-kata menghasut yang mengaitkan kerajaan pro kepada Israel dan Barat di mahkamah session di sini pada Jumaat. Peguam Muhammad Rafiqi Rashid Ali yang mewakili Wan Muhammad Azri Wan Deris berkata anak guamnya itu telah ditahan di luar mahkamah oleh dua pegawai polis dari Bukit Aman. Katanya mereka dalam perjalanan ke IPD Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi dan saya diberitahu ia merupakan arahan daripada pihak atasan. Katanya, terdapat laporan polis telah dibuat terhadapnya mengikut Akta Hasutan 1948, kata peguam itu menerusi kenyataan media. Beliau berkata, kemungkinan besar anak guamnya ini akan direman di IPD itu pada pagi Sabtu. Pada Kamis dan Jumaat, bekas Exco Pemuda UMNO itu hadir ke mahkamah bagi perbicaraan kes yang dihadapinya. Pada 8 Januari lepas, Wan Muhammad Azri, 41 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyebut kata-kata menghasut yang mengaitkan kerajaan
pro kepada Israel dan Barat di laman Facebook. Dia didakwa telah menghasut di laman Facebook Khalid Hamidi, Khalid Matkul, dan kata-kata itu telah dilihat oleh individu di sebuah unit kondominium di Jalan Tong Sin, Bukit Bintang di sini pada jam 1 tengah hari 8 November tahun lepas. Berita ini daripada Sinar Harian dan diterbitkan di Aswan. Salam sejahtera Malaysia. Saya belum bercakap lagi sudah rasa lucu. Belum saya bercakap pun saya sudah rasa lucu. Apa yang lucunya? Ada dengar kata, wah tadi saya tonton video Jufazli dengan gelak yang memang lucu betul. Dia kata Perikatan Nasional, ada 11 ahli parlimen daripada Barisan Nasional akan melompat parti ataupun akan menarik sokongan daripada kerajaan selepas PRK Sungai Bakap. Inilah cerita lucu, cerita dongeng, inilah cerita paling tidak masuk akal untuk 1 Julai 2024, dia kata. Saya pun mau gelak juga lah. Entah cerita dari mana, entah ini cerita kedai kopi mana yang dapat ini. Dan entah tok kadok, entah mana yang cerita ni, entah mana nenek kebayan yang cerita tentang benda ni. Tidak akan berlaku, tidak mungkin akan berlaku. Yang mungkin berlaku ialah disahkan mungkin. Mungkin ada lagi yang sokong PM. Wah, mungkin ada yang letak jawatan daripada Perikatan Nasional. Itu yang mungkin boleh berlaku. Kenapa? Sebab sudah ada anti lompat parti. Jadi kalau mau sokong kerajaan tidak boleh, sudah susah sudah. Jadi satu-satunya cara letak jawatan lah. Letak jawatan. Yang dari dulu Hadi Awang kata PM Anwar akan tumbang bila-bila masa. Tak sampai sudah sekarang bertambah lagi usia Tok Guru Hadi Awang. 1 tahun lagi pun tidak tumbang-tumbang. Adakah nanti 10 tahun dari sekarang baru tumbang kerajaan ini? Tidaklah, tidak akan tumbang. Kalau tumbang pun waktu pilihan raya lah kot. Tidak ada lagi orang yang minat untuk tebuk-tebuk belakang, tebuk-tebuk atap, tidak ada lagi. Lagipun yang di Pertuan Agung sekarang tidak berminat dengan tebuk atap. Tidak berminat dengan pintu belakang, main belakang, tidak. Agung sekarang, Agung yang tegas. Tidak ada harapan lagi untuk Atok Mahathir mau buat lagi plan A, plan B, plan C, plan D, Q. Belum pasti lagi dan tidak akan adalah. Pilihan raya 3 tahun dari sekarang. Waktu itu umur Mahathir 101 tahun. Waktu itu umur Mahathir 101 tahun. Persoalan memanglah manusia masih ada lagi ke Mahathir waktu itu. Kalau dia masih ada pun masih kuat lagi ke untuk berjajah-jajah, menjajah-jajah kempen. Kalau dia jadi MP waktu itu, tahu? Kalau dia jadi ahli parlimen waktu itu, umur dia akan menjadi umur MP paling tua. Masih boleh berjalan? Saya pun tak tahu. Masih boleh jalan lagi atau tidak. Jadi yang pastinya, 11 MP daripada Barisan Nasional yang konon mau sokong Perdana Menteri itu tidak akan jadi. Jangan risau, tidak akan jadi. Kalau ada, kalau berani, nyatakanlah siapa diorang. Yang pasti tiada. Tiada, kesian. Kesian, kesian. Bermimpilah di siang-siang hari. Berdoalah banyak-banyak supaya boleh jadi Perdana Menteri di pulau
pulau di planet Pluto ataupun di bulan. Buatlah parlimen baru di bulan supaya boleh jadi Perdana Menteri di sana. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye.